Hindu kat belah sana, belah Indonesia ni lain. Tambah-tambah lagi -tambah kat Bali. Diorang ni memang 100% yakin dengan benda gaib. Yakin 100% diorang ni berhubung dengan benda gaib. Kau bayangkan masa tu ni cerita aku cerita dengan korang lah. Kau bayangkan, Iwan duduk masa tu nak kencing tau. Ini kena piau punya Hindu. Dia nak kencing, tiba-tiba aku dengar benda jatuh macam batu. Sekali aku toleh belakang Member dah keras jadi batu kau tahu Jadi member dah keras lah Keras macam ni Mulut berbuih-buih keluar macam sabun Nasib baik lah yoga masuk tadi. yoga Lepas tu ada lah orang-orang Orang-orang uh, kira macam sami-sami dorang Datang angkat Iwan Dalam keadaan keras tau Dalam keadaan keras Keras gila Bawa masuk pergi mana tau masuk, Bawa masuk pergi kuil Bawa masuk dekat kuil tu Kau bayangkan Diorang bagi minum air apa tah dia bagi minum air dia sembahyang ke iwan tu kita sebagai islam nak minta tolong dengan ustaz masa tu tak boleh tapi bila dah bila dah orang kata bila dah orang kata macam mana cakap ah bila dah rasa macam orang kata pada tak tak ada pilihan dah dah suntuk sangat memang tak ada pilihan budak ni kalau saya biar ni hancur budak ni tak mati hidup dah darurat aku cakap ini aku fikir balik Aku agama Islam Kalau aku bawa adik aku Minum air dia Minum air semayang dia Lepas tu masuk dekat pura dia Tempat dia orang buat mujaan Lepas tu dia baringkan adik aku dalam keadaan batu Dalam keadaan keras, keras gila badan dia Dia tutup dengan kain kuning Dia ambil air, dia siram, siram, siram Dia bagi minum Lepas tu aku kat luar, aku tak boleh masuk Tapi aku dengar Aku hanya nampak sekejap-sekejap Nampak sipi-sipi aku nampak Dia pergi puja adik aku tu dia pergi puja adik aku Dia punya payung warna kuning tu bergegar So bila bergegar tu barulah adik aku punya tangan lembut Badan dia lembut Haa ah, ni Haa ah, tapi benda dah darurat geng Dah tak tahu nak minta tolong dengan siapa Sebab dekat sana majoriti bukan Islam Majoriti dia semua Hindu Tak ada orang Islam dekat sana Sebab kita berada di betul-betul pedalaman Betul-betul pedalaman orang asli tau Orang asli sana Dah tak ada apa nak minta tolong dah terpaksa bawa pergi masuk kuil orang puja dia aku. Hmm. Kawan saja dia. So datanglah dua orang ramai-ramai, datang puji-puji barulah ok Banyaklah kenangan. Saya pernah uh, kenangan pengalaman yang saya tak boleh lupakan apabila benda yang paling mengerikan dalam hidup saya soal mayat hiduplah. Kau bayangkan manusia Ma'at yang telah jadi bangkai Berteraburang dekat sana Yang paling aku tak lupa Yang paling aku tak boleh lupa Kali pertama aku pergi sana Tengkorak tu boleh berpusing arah ke muka aku Kau masuk sana Ada sebelas mayat ke 20 puluh mayat kan Pertama kali seumur hidup aku Aku tengok mayat senyum dekat aku Ini bukan buat-buat tau Ini betul-betul Aku suluh mayat perempuan dua minggu uh, Eh mayat perempuan dua minggu baru meninggal Kau bayangkan dua minggu Muka bersih lagi masih lagi cantik Pakaian dia pakaian baju putih dengan kain plekat Kain sarung, kain batik Lepas tu aku zoom lah Aku zoom Aku zoom je Sekali dia Dia kau bayangkan sekali aku zoom Dia pandang macam dia senyum Kau bayangkan ya Allah lari aku bay Lari aku Lari terus aku Lari menjerit Kau bayangkan depan mata Bangkai senyum dekat kita Tak meremang tau Lepas tu aku lagi kebetulan pula lampu aku ni kat tangan jatuh. Bila jatuh, aku nak ambil lampu aku, aku terpeganglah otak-otak manusia yang lendi-lendi, bangkai-bangkai manusia yang lendi-lendi ke tahu lendi-lendi. Kan tempurung tengkorak kita ni kan lembut tempurung ni. Jadi bila dah hancur badan dia, aku terpegang, aku nak ambil lampu tapi terpegang lendi otak. Ah, ha, terpegang lendi otak berapa hari aku sakit. Aku sakit berapa hari? Badat, baju aku, seluar aku Semua aku buang dekat laut Semua aku buang dekat danau Kita orang nak lari ke darat Memang sangat jauh Kena naik perahu Perahu dia bukan Dia enjin Yang jenis ha, ah, Yang jenis macam ni Kau gila nak minta Kau gila nak lari macam mana kan Terpaksalah kita orang nak keluar tu Naiklah perahu slow-slow Lebih kurang 15 minit Lepas tu berhenti tengah-tengah Kita orang ambil baju Ambil seluar Baling Dalam dalam laut Lepas tu hanyutkan makanan dia kita ni bersyukur tau jadi orang Islam tau. Betul aku cakap. Kita ni bersyukur jadi orang Islam. Agama lain ada yang bakar. Kalau kau pergi dekat belah-belah atas, belah-belah bawah diorang ni, agama diorang yang kat sana ni, diorang tak tanam tau. Diorang tak tanam. Kita bawa jenazah kita dalam keranda, kan? Uh, kita bawa jenazah kita orang Islam dalam keranda. Dia bukan dalam keranda. Dia pun ada keranda. Tapi dia masuk dalam laut. Dia rendamkan ma'at tu. Dia rendamkan baat tu Bila sampai 1-2 jam Dia angkat Dia jemur dekat atas tandas Dia biar Bila kau dah reput Tukar kepada maat lain pula Kau bayangkan sampai tahap macam tu Agama kita ni dengan lemah lembut Diberikan minyak wangi eh? Diberikan kafan yang bersih Disapukan bedak Dibacakan talqin Dibacakan segala ayat surah yasin Nimat Islam dan iman ini adalah nimat yang, beri, yang luar biasa Kan? Sangat luar biasa. Allah berikan kita kehidupan yang sangat indah. Daripada segi kehidupan diberi makan, diberikan ketenangan, diberikan kebahagiaan, diberi pasangan. Sehinggalah engkau mati pun Allah jaga engkau. Nampak tak hebat dekat situ? Daripada kita lahir daripada perut mak kita Keluar daripada mak kita Allah jaga kita Dan suara yang pertama kali kita mendengar suara tangisan kita Dan azan dan suara lelaki yang paling pertama kita dengar adalah suara azan bapak kita Ikomat bapak kita So bila kita dengar mata kita terbuka Timbullah hidup kita seorang manusia yang baru Daripada kecil kita dijaga oleh Allah Maka kita meninggal pun kita dijaga oleh Allah Kita datang kita datang dalam keadaan suci Kita pulang pun dalam keadaan suci Ah macam tu Nampak tak? Allah Mata apa tu belajar Itu orang kata Kelebihan Kelebihan So syukur Orang lain tak Orang lain tak dapat apa yang kita dapat. So syukur kita berada di agama yang betul, agama yang agama yang terpilih, agama yang tidak pernah menyakiti sesiapa pun. Orang Islam bermi, orang Islam menjadi pemimpin, orang bukan Islam boleh hidup dalam kepimpinan Islam. Tetapi kalau orang kalau orang bukan Islam yang pimpin, belum tentu kehidupan kita orang Islam yang akan terjamin. Jadi Islam tidak mengajar kita erti perbalahan. Islam tidak mengajar kita erti buat nanyi ke orang tapi Islam mengalu-alukan untuk buat kebaikan itulah Islam. Ah. Jadi macam tapi Lord, banyak orang juga nak pindah ke agama lain. Orang yang pindah agama lain ni digelari, digelari sebagai murtad. Murtad ni Maka orang cakap apa? Apabila orang kalau kau dengar seorang yang murtad, maka darah dia halal bagi kau. Kau boleh buat apa yang kau nak buat. Pada zaman Saidina Umar dulu nak bagi tahu. Kalau Saidina Umar alaihi uh, salam, Saidina Umar tu kan, eh, radhiyallahu anhu tu, kalau Saidina Umar tu masih hidup, orang yang keluar Islam yang murtad maka Ah. Betul. Kita ni hidup di zaman pemimpin undang-undang. Kita ni dihidup di zaman pemimpin undang-undang. Tapi kalau kita hidup di zaman Nabi dulu, orang yang jenis yang murtad ni antara darah yang paling fresh bagi kita. Darah yang paling halal. Hati-hati tuan. Eh, apabila kita keluar daripada Islam, maka jadilah murtad. Bila murtad neraka jahanamlah selama-lamanya. Kita ni Islam. Kita buat kejahatan banyak macam mana sekalipun Buruk macam mana sekalipun Kita sebagai Islam Allah tetap mengampunkan kita Bahkan di akhirat nanti Walaupun kau ada iman sebesar zarah sekalipun Engkau pun akan masuk syurga Walaupun orang tu tak pernah sembahyang. Walaupun orang tu tak pernah buat apa-apa. Tapi ada satu kebaikan yang dia buat. Diberikan makanan kepada binatang. Diberikan makanan, minuman kepada uh, anjing. Maka Allah ni bagi dia masuk syurga kerana apa? Kerana dia memberikan minuman kepada anjing. Walaupun dia seorang pelacur. Wah, cepat dan lambat sahaja. Jadi semua orang nak buat kebaikan. Jahat macam mana pun. Buatlah kebaikan walaupun tak banyak. Ah, ha, Sebab benda ni akan dipersoalkan nanti. Kalau kita adalah jahat. Takkan nak balik pun dalam keadaan jahat. Dalam keadaan kita buat dosa. Sama-sama lah kita. Sama-sama kita ingat. Ah, ha, Dah selesai parah kepada. Semoga kita. Perakhiran kita. Meninggal dalam husnul khatimah. Husnul khatimah meninggal dalam keadaan diredoi. Dalam keadaan dirahmati, semua orang semua orang takut mati. Semua orang kalau ingat mati semua takut. Berdiri beruma mati ni sakit, tuan. Mati ni sakit, puan. Mati ni bukan dalam keadaan sekejap, tapi mati buat selama-lamanya. Allah ciptakan kita ni puan dalam keadaan kehidupan hanya sekali, mati hanya sekali. Apa yang kita ada dekat muka bumi ni tak perlu nak bangga. Apa yang kita ada dekat dunia ni harta, duit, segala wang ringgit, segala jawatan jangan bangga kerana benda ni akan ditinggalkan satu hari nanti. Dan benda ni semua tak ada function. Ibaratkan engkau bertukar pakaian, maka pakaian lama tidak boleh dipakai lagi, maka dibuang. Begitu juga jasad. Bila kita Allah bagi kita jasad, kita pinjam jasad dengan Allah And, and then kita mati, jasad ni pun dah tak guna dah. Akan direput-reputnya, akan dimakan-makan diinai-inai. Dan yang bangkit, yang menuntut hak, yang bangkit, yang, men, uh, yang orang kata menentukan kehidupan kita pada akhirat nantilah roh kita yang bawa kita. Roh ni roh. Ibaratkan engkau uh, mempunyai satu baju. Kalau engkau tidak pakai baju, baju tidak berbentuk. Baju tidak boleh boleh bergerak. Tetapi kalau engkau memakai baju, baju boleh jadi bentuk badan manusia dan baju boleh bergerak. Begitu juga jasad dan juga roh. Kalau roh tidak masuk ke jasad, maka jasad tak ada function. Tetapi kalau roh masuk ke jasad, maka roh ni, maka jasad ni akan bergerak seperti mana roh bergerak. Faham tak maksud saya? Ah, ini kebenaran. Habislah boy. Dia akan pergi setiap suri dan buat ceramah Islam. Betul. Bolehlah selur-selur. Semoga ada petunjuk hidayah Ben Bena. Ada saudara kita yang bukan Islam. Dia suka mendengar ceramah-ceramah. Orang kata pesanan-pesanan macam ni. Jadi semoga mudah-mudahanlah ya. diberikan petunjuk hidayah kepada saudara kita. Apa cerita ni? Saja borak-borak kosong le tak so tega sleep dulu assalamualaikum buat-buat kosong buat hilai-lai bosan. Idaya ni tuan takde takde jual dekat kedai. Semua orang nak jadi berubah Semua orang pernah buat jahat. Awak pernah buat jahat? Pernah. Saya pun pernah buat jahat. Sejahat-jahat pernah buat sejahat-jahat ni. Semua orang nak jadi kebaikan tuan. Semua orang nak buat baik. Takde orang yang nak jadi jahat. Takde orang. Takde orang yang nak jahat. Tapi cuba fikir sejenak Satu tahap nanti kita pun akan tua Satu tahap nanti kita mempunyai punya anak Kalau kita tak berikan didikan kepada anak tentang agama Bagaimana kalau kita mati Sakratul maut datang dalam keadaan yang kufur nikmat Dalam keadaan yang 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 gelombang hitam Dalam keadaan hitam yang kekebalan Bagaimana kita tengok anak kita Dalam keadaan kita mati Dia ni tak baca Yasin Tengok TV, main handphone. Apa benda boy? Hai Apa benda? Ha? ha? Berapa minit? Sampai ya. 10 April. 10 April? Oh. Aduh, Nampir ya Allah. Lebih pula. sudah. Aduh, kenapa? risau. Aduh, kenapa kena... Kau marah viewer Sebab apa? Ha? Dia tulis kat situ? Saya suruh dari Hmm, tu. Aduh. Kena saya suruh Sebab kerongsang kot. Okay, kita sambung cerita tadi kan? Kita sambung cerita tentang kematian. Ha, Ustaz nak sambung cerita tentang mati Ustaz? Ustaz pandai sikit bercakap tentang kematian. Boleh bagi sepatah dua patah. Tak ada kakak sikit kena blok. Tak boleh sekarang. Bahaya geng. Kan. Bahaya. Bahaya. Toslight dah jumpa keloi Belum. Jagi kot. Cari kejap lagi saya naik lagi. Kita cari lampu. Jadi saya cari lampu lagi. Tapi sekarang angka tadi pun dah bagi bagi tahu kita pun nak mengelakkan perkara-perkara tak elok tu Betul. Sebab angka ni rupanya dia sami kat tokong Oh, sami. Sami besar. Oh, hmm. Berapa Mereka toslight dia tu? Dia 300. Dia Tahan lama tu. Masuk dalam air pun tak mati. Weh, sayang betul toslight tu. Weh, itu lak aku tu. Aku ada banyak toss light Tapi kalau toss light lain Memang aku tak boleh perform Aku kena Toss light tu juga Hmm Tepat tu jatuh tadi Lagi berapa lagi geng Nak cukup oh Lagi 2k lagi Berapa dah 2k Lagi 1k lagi geng 1k lagi Nak cukup 40k je geng Lagi 1k lagi Yang mana ada rezeki Pump sikit geng Cukup 1k lagi, guys Setter ni satu kereta api setter aku naik lah nak balik lah Ngantuk lah ni Masa so, nak bangun awal oh, penatnya ya Allah Sangat penat Tapi itulah penat-penat kita kan Kalau kita buat kerja dengan ikhlas Kalau kita buat kerja kerana minat Benda tu penat sebenarnya sementara je Benda tu akan hilang uh, So tu akak-akak abang-abang ni kerjalah Selagi boleh buat apa nak buat, buatlah. Orang nak kata apa, katalah. Orang nak cakap hina bagaimana sekalipun takkan pernah luak rezeki engkau, bang. Kalau engkau milik rezeki, kalau engkau ni tuan kepada rezeki yang Tuhan nak bagi, tetap kau jadi tuan. Kan? Orang tan kalau tanah tu ada tuan, tetap tanah tu tak boleh jual pada orang lain. Biar orang nak kata apa pun. So, kata selagi kita boleh teruskan, kita teruskan. Buatlah apa cara sekalipun. Buatlah apa yang kau nak buat. Asalkan kau rasa kau rasa selesa kau buat. Tak selesa kau stop. Hidup terlampau serius pun tak boleh. Nak dengar cakap orang sangat pun tak boleh. Orang ni akan jahanamkan hidup kita bila di saat bila di saat apa? Bila di saat kita langsung tak ada nampak kebaikan pun. Kita dengar cakap orang, orang jahanam kita, kita je. Tapi cuba ambil orang yang tentang, orang yang support kita, yang bagi semangat pada kita orang seorang yang orang seorang yang hantam kita berapa ramai yang suka kita berapa ramai yang support kita dalam dunia ni dah dalam dunia ni bang jangan pernah percayakan siapa-siapa dunia ni jijik dunia ni banyak drama dunia ni perwatakan yang sangat jahat kadang kita nampak watak yang baik kadang kita nampak watak yang jahat So hati-hati dengan dunia Betul tepi pasal menyepak itu loi. Eh? Oh dan nama rezeki kita insya-Allah pasti dapat. Betul tepi pasal memang itu jangan mudah percaya pada sesiapa. Kepercayaan ni semua orang boleh percaya. Kau percaya aku aku percaya kau. Tapi nak jaga kepercayaan tu bukan senang. Jangan semua benda kita nak cerita ke orang. Betul tak? Jangan semua benda kita nak cerita ke orang. Jangan semua benda kita nak luah pada orang. Tak semestinya orang akan dengar dengan keadaan yang tenang dan dalam keadaan yang menerima. Kalau orang mendengar jenis mempunyai satu tepukan yang hebat. Kan? Gelak ketawa padan muka. Macam apa? Sebelum kita nak tolong orang lain, tolong dulu keluarga kita. Kalau keluarga kita pun susah makan pun tak boleh lagi. Kau nak tolong keluarga orang buat apa? tolong mak ayah kita dulu. Tolong adik-beradik yang terdekat. Baru tolong orang. Ada juga aku dengar adik-beradik kita tolong tak ada function. Baik tolong keluar. Tak boleh. Sebab dia darah daging kita. Mak ayah yang sama. Walau bagaimana sekalipun silaturahim jangan putus. Siapa yang putus silaturahim tu tidak pernah berbau sugar bang. Jangan main-main. Silaturahim tu penting. Adik-beradik ni kalau kita rapat Allah bagikan keberkatan pada kita. Ada orang kata saya hidup tak macam keluarga orang lain. Mak saya selalu bandingkan saya. Mak saya selalu selalu sakitkan saya. Mak saya selalu benci saya. Selalu uh, membanding-bandingkan saya dengan orang lain. Kenapa hidup saya dengan keluarga yang toksik? Kenapa hidup saya tak hidup dengan keluarga yang lain? Itu orang kata ujian. Kan? Eh, sedangkan kau anak pun Allah bagi ujian apatah lagi mak kau Allah bagi ujian. Semua orang ada ujian bini Fir'aun, dia tak minta nak jadi isteri Fir'aun. Tapi ujian dia. Fir'aun ni jahat. Mengaku Tuhan. Bukan setakat mengaku Tuhan. Macam-macam dia buat tentang dunia. Kan? Bagus dia ni, dia ni jaga makanan. Sampaikan dia tak rasa sakit. Dia tak pernah rasa sakit. Allah Allah tak bagi dia rasa sakit pun. Allah bagi dia sihat. Nampak tak? Fir'aun ni dia tak pernah sakit. Tuhan bagi kesihatan pada dia Sampailah dia rasa dia rasa diri dia Tuhan Tapi kita diuji sikit pun sebab sakit pun kita rasa lemah Orang yang diuji dengan kesakitan ini adalah orang yang sentiasa berada di landang lindungan Allah Allah tu sentiasa ingat kau. Tapi hati-hatilah kalau Allah tu berikan kau kesihatan yang baik, kesihatan yang tak pernah rasa sakit, kan? Kau tak buat kau tak buat kebaikan tapi kau sentiasa kaya, engkau tak solat tapi kau rasa kau, uh, kau rasa engkau hidup uh, dengan mewah, hati-hatilah tu. Itu tanda-tanda rahmat rahmat Allah uh, akan dijauhkan daripada kita. Hmm. Kalau mak ayah kita dah jenis toksik kita sebagai anak tak ada hak untuk hukum. Belalah dia sampai dia meninggal. Nanti bila dah tak ada mak nanti barulah menyesal. Walaupun mak kau bebel banyak macam mana sekalipun. Walaupun mak kau ni aa, kau rasa diri kau, kau rasa mak kau ni toksik. Padahal mak kau tak toksik. Mak mana tak sayang anak. Binatang pun sayangkan anak yang tidak mempunyai akal. Binatang tidak punya akal bang. Tetapi dia boleh berfikir tentang anak dia Dia boleh berlindung tentang anak dia Apatah lagi kita manusia yang punya akal dan iman Kita punya akal yang waras Kita manusia Tak ada istilah anak Tak ada istilah mak tak sayang anak Tak ada Semua so, mak sayang anak Bezanya layanan Layanan berbeza Tak tunjuk pun Tipulah kalau aku kalau anak dia kena pukul depan mata dia tak sedih dia tak dia tak tolong tipulah kalau anak dia susah dia tak tolong mana ada mak yang yang sanggup makan anak tak ada tak ada lagi mak yang sanggup jahanamkan anak tak ada lagi walaupun walaupun jahat walaupun mak kau macam mana sekalipun mesti ada titik kasih sayang pada engkau kalau dia tak sayang kau dia tak besar kau sampai sekarang kau takkan membesar sampai sekarang kau kena ingat. Engkau tak akan besar dan diberikan pendidikan yang bagus. Hidup engkau tak sama macam hidup orang lain. Orang lain ada mak bapak. Orang lain ada mak bapak yang tak mampu nak tanggung sekolah. Engkau ada mak bapak yang tanggung kau sekolah daripada kecil sampai besar. Engkau kata mak kau tosik. Cuba kau jadi orang yang kecil-kecil lahir tak ada mak ayah. Raya seorang-seorang. Kan? Raya seorang-seorang, puasa seorang-seorang, nampak kelibat mak. Lahir pun tak ada ayah, tak ada mak. Pergi sekolah. Orang lain bawa, orang lain ada mak bapak datang musyarat PIBG. Kita tak ada siapa. Hanya datang sebatang kara. Hidup sebatang kara dibesarkan dengan orang tua. Itu pun nenek. Itu je. Bersyukur lah tu. Ha. Nah. Betul. Bersyukur lah. Janganlah geng. Ingat. Hilang je mak kita dekat bumi ni, maka berubahlah kegembiraan kita tau. Hilang je mak ayah kita dekat bumi ni, maka berubahlah suasana kita tau. Orang nak balik kampung takde mood. Aku ni kalau mak aku meninggal, aku balik kampung lagi ke tak pun tak tahu. Hilang seorang ni, adik-beradik belum tentu rapat. Hilang seorang ni, adik-beradik pun belum tentu rapat. Kau dapat jumpa macam mana, kau dapat jumpa setiap tahun hari raya. Takkan. Susah. Kecuali kalau daripada dulu mak dia didik, dia adik-beradik tak pernah putus. Ah. Betul sangat Loy. Cerita macam orang ni, cerita korang. Aku tak boleh nak terima. Aku dah hilang bapa aku seorang. Aku dah hilangkan arwah nenek aku yang besarkan aku. Aku ada mak aku seorang. Aku tak tahu bagaimana. Aku tak tahu bagaimana kalau kehilangan mak aku ni. Aku tak tahu macam mana aku nak adab. Tahu. Kalau dia tak ada nanti, dengan siapa kita nak berbakti? Kalau kita, dia tak ada nanti, kau rasa puas tak hidup kau? Apa yang kau buat untuk mak kau? Apa yang kau buat untuk mak kau? Kau rasa puas tak? Kau akan rasa ralat, kau rasa menyesal semua hidup. Percaya lah cakap aku So geng. Saya pun dah nak beransur dah uh, Kita jumpa lagi besok Jadi So Jadi balik siap macam itu yang aircon bell warning Ya yeah, Aduh Dia naik merah kat profil Aduh Mak saya Bahawa, umur 60 lebih Baru nak bernafas Baru nak hidup balik Dah kena bersedih kena beli saya end life dulu geng. uh, Saya end life dulu So saya nak balik dah So apa pun jumpa lagi geng. Terima kasih kerana mendengar Terima kasih kerana berkongsi pendapat, berkongsi cerita yang baik daripada Allah, yang kurang daripada saya sendiri. Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jumpa lagi. Jap saya tengok ranking jap apa dah. bagi tahu buat